Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu berharap kamu semua berada dalam keadaan ceria dan terus bersemangat. Putih-putih burung merpati, rendah terbangnya di udara. Cikgu Nur Ilya nama diberi. Salam kenal buat semua. Untuk pengetahuan murid-murid, cikgu bertugas di SK Konven 1 Bukit Nanas, Kuala Lumpur. Baik, sudahkah kamu bersedia? Cikgu berharap kamu teruja untuk belajar pada hari ini. Jom belajar bersama Cikgu Lia. Sebelum kita memulakan pelajaran pada hari ini, ayuh kita bermain permainan teka-teki ini. Cuba kamu teka, apakah perkataan berdasarkan gambar yang ditunjukkan? Gambar pertama, gambar kedua, gambar ketiga, gambar keempat, dan yang terakhir, gambar yang kelima. Adakah kamu dapat meneka gambar yang diberi sebentar tadi? Apa? Ya, bagus murid-murid. Kamu semua memang murid yang pandai. Gambar yang ditunjukkan tadi mempunyai kaitan dengan tajuk yang kita akan belajar pada hari ini. Tajuk yang kita akan belajar pada hari ini ialah kata majmuk. Dalam tajuk kata majmuk ini, murid-murid perlu mencapai dua objektif pembelajaran seperti yang berikut. Yang pertama, membina 5 hingga 10 kata majmuk dengan betul berdasarkan gambar. Manakala objektif sampingan pula ialah membaca dan memahami ayat yang mempunyai kata majmuk. Ha, sebelum itu, adakah murid-murid sudah bersedia? Pastikan murid-murid telah bersedia dengan buku nota dan pensel untuk memudahkan murid-murid membuat catatan. Baiklah, Cikgu Lia yakin bahawa semua murid telah bersedia untuk memulakan pembelajaran kita pada hari ini. Tetapi, apakah itu kata majmuk? Kata majmuk ialah rangkaian atau gabungan dua kata dasar dan apabila digabungkan akan menerbitkan perkataan yang baharu. Kata majmuk membawa satu maksud dan selalunya dieja terpisah. Sebagai contoh, perkataan cermin apabila digabungkan dengan perkataan mata akan menjadi satu perkataan baharu, iaitu cermin mata. Perkataan cermin mata merupakan satu kata majmuk kerana perkataan ini terhasil dengan gabungan dua kata dasar, iaitu cermin dan mata. Mudahkan murid-murid? Baik, kita lihat gambar yang seterusnya. Berus adalah satu perkataan dan gigi adalah satu perkataan yang lain. Gabungan dua perkataan ini telah menerbitkan perkataan yang baharu, iaitu berus gigi. Gambar yang ketiga pula ialah jam dan tangan. Dua perkataan ini telah digabungkan akan menerbitkan perkataan jam tangan. Gambar seterusnya ialah baju dan sekolah. Apabila dua perkataan ini digabungkan, ia menjadi perkataan baju sekolah yang merujuk kepada sejenis pakaian.
gambar terakhir ialah gambar kasut dan sekolah. Kedua-dua perkataan ini merujuk kepada dua maksud yang berlainan. Kasut merujuk kepada benda yang dipakai pada kaki, manakala sekolah merujuk kepada tempat kita belajar. Kasut sekolah pula merujuk kepada sesuatu yang dipakai pada kaki dan melengkapkan pakaian untuk ke sekolah. Perkataan-perkataan yang baharu yang terbit ini adalah seperti cermin mata, beres gigi, jam tangan, baju sekolah dan kasut sekolah. Inilah yang dinamakan sebagai kata majmuk. Jadi, secara ringkasnya, kata majmuk ialah perkataan yang terhasil daripada gabungan dua atau lebih perkataan yang menerbitkan perkataan yang baharu. Untuk menguji kefahaman kamu, ayuh kita bina kata majmuk berdasarkan gambar yang ditunjukkan. Mari kita rujuk slide yang pertama. Gambar pertama, meja. Dan gambar kedua ialah tulis. Apakah kata majmuk yang terhasil daripada gabungan dua perkataan ini? Ya, betul. Perkataan yang terhasil ialah meja tulis. Mari kita teruskan dengan slide kedua. Gambar pertama ialah komputer. Dan perkataan apa yang merujuk gambar yang kedua? Ya, betul. Jawapannya ialah riba. Dapatkah kamu teka apakah kata majmuk yang terhasil daripada gabungan dua gambar ini? Ya, betul. Cikgu tahu kamu semua murid yang pandai. Kata majmuk yang terhasil ialah komputer riba. Baiklah, cuba murid teka apakah kata majmuk yang seterusnya. Apakah maksud dua gambar ini? Ya, bijak. Gambar yang ditunjukkan ialah air mata. Seterusnya, apakah kata majmuk yang terhasil daripada gabungan dua gambar yang akan ditunjukkan ini? Apakah gambar ini? Gigi. Ya, betul murid-murid. Cuba lihat gambar kedua. Apakah gambar ini? Susu, kamu memang murid yang bijak. Boleh kamu rangkaikan dua perkataan ini menjadi kata majmuk? Ya, kamu memang murid yang pandai. Kata majmuk yang terhasil ialah gigi susu. Kita lihat gambar seterusnya. Gambar yang pertama ialah biru. Gambar yang kedua pula ialah, cuba teka, apakah gambar ini? Ya, betul. Jawapannya ialah laut. Jadi, apakah kata majmuk hasil gabungan dua gambar ini? Betul, kamu sangat bijak. Jawapannya ialah biru laut. Cikgu berharap murid-murid sudah faham dengan penerangan cikgu sebentar tadi. Sekarang, mari kita uji sama ada murid-murid faham mahupun masih keliru. Gambar yang pertama sangat mudah. Semua orang tahu gambar ini. Ya, ini ialah nasi. Cuba kamu teka apakah gambar yang kedua ini. Bagus, tepat sekali. Gambar ini ialah minyak. Apa agaknya kata majmuk hasil dua gambar ini? Ya, betul. Kata majmuk yang terhasil ialah nasi minyak. Sedap sungguh nasi minyak, kan? Tapi jangan makan terlalu banyak, ya? Gambar yang seterusnya ialah susu. Apakah gambar yang kedua? Gandum? Salah. Cuba lagi. Apa agaknya gambar ini, ya? Debu?
Cuba lagi. Ya, betul. Tepung. Pandai kamu teka. Apakah pula kata majmuknya? Bijak. Kata majmuk daripada dua gambar ini ialah susu tepung. Kita lihat gambar yang terakhir untuk latihan ini. Bolehkah kamu gabungkan dua perkataan berdasarkan gambar yang ditunjukkan ini? Cikgu beri masa untuk kamu fikirkan kata majmuk yang terhasil. Ya, betul murid-murid. Kata majmuk yang terhasil daripada gambar yang ditunjukkan ialah kotak pensel. Adakah kamu faham bagaimana kata majmuk terhasil? Dalam gambar sebentar tadi, kotak ialah satu perkataan dan pensel adalah satu perkataan. Apabila kedua-dua perkataan ini digabungkan atau dirangkaikan, ia menerbitkan satu perkataan lain yang membawa maksud baharu, iaitu kotak pensel. Untuk menguji kefahaman kamu mengenai tajuk ini, cikgu telah sediakan satu lagi latihan yang sangat mudah. Pilih dan gabungkan dua gambar menjadi satu kata majmuk dengan betul. Kita lihat latihan pertama. Terdapat tiga gambar iaitu nasi, periuk dan dapur. Apakah kata majmuk yang sesuai dan tepat? Ya, bagus sekali. Kata majmuk daripada gambar tersebut ialah periuk nasi, bukan periuk dapur ya. Mari kita teruskan dengan soalan kedua. Cuba pilih gambar ini pula. Dapatkah kamu pilih gambar yang betul? Terdapat tiga gambar dan kamu haruslah memilih gambar yang tepat. Bijak. Kamu memang murid yang bijak. Kata majmuk berdasarkan gabungan dua gambar ini ialah susu coklat. Kita lihat gambar untuk latihan ketiga. Apakah agaknya kata majmuk daripada gambar ini? Bagus! Kamu semua sangat bijak. Kata majmuknya ialah susu lembu. Mari kita lihat gambar seterusnya. Dapatkah kamu bina kata majmuk daripada gambar-gambar ini? Bagus murid-murid. Kamu berjaya memilih gambar yang betul. Kata majmuk daripada gambar ini ialah botol susu. Daripada tiga gambar yang ditunjukkan, dapatkah murid membina kata majmuk? Bijak. Kamu semua memang bijak. Kata majmuk yang terhasil daripada gabungan dua perkataan tadi berdasarkan gambar ialah papan putih. Adakah murid ingat kata majmuk yang dihasilkan tadi? Jom murid-murid, kita ulang kembali kata majmuk. Cikgu Lia akan sebutkan. Periuk nasi, gigi susu, susu lembu, botol susu dan papan putih. Apa kata kita jawab latihan yang Cikgu Lia sediakan untuk kamu agar kamu lebih faham berkenaan tajuk kata majmuk ini? Ingat ya murid-murid, semakin kita banyak membuat latihan, semakin mahir kita menguasai sesuatu tajuk yang dipelajari. Sudahkah kamu bersedia? Cikgu beri sedikit masa untuk kamu bina kata majmuk daripada gambar-gambar ini. Kamu boleh mulakan sekarang. Ayuh, kita lihat jawapannya. Jawapan yang pertama ialah botol air.
Bagaimana, murid-murid? Adakah kamu memilih gambar yang betul? Bagus, kamu memang murid yang pandai. Kita lihat jawapan yang kedua. Jawapannya ialah tong sampah. Pilihan kamu memang tepat. Seterusnya, kita lihat jawapan yang ketiga pula. Jawapannya ialah tangga batu. Jawapan keempat pula ialah buku tulis. Ya, tepat pilihan kamu. Jawapannya ialah pensel kayu. Jawapan seterusnya ialah jawapan untuk soalan keenam. Ialah lampu tidur. Bagus pilihan kamu semua. Jawapan untuk soalan ketujuh pula. Jawapannya ialah tali kasut. Tepat lagi jawapan kamu. Kamu memang murid yang pandai. Jawapan seterusnya ialah padang bola. Bagus juga. Kita lihat jawapan seterusnya. Adakah kali ini pilihan kamu tepat atau tidak? Jawapannya ialah dam ular. Bagus. Kamu semua amat membanggakan cikgu. Bagaimana dengan gambar yang terakhir? Jawapan terakhir ialah kolam ikan. Bagaimana murid-murid? Adakah semua pilihan kamu tepat? Bagus. Cikgu yakin kamu memang dapat menjawab dengan betul. Mari kita baca semula bersama-sama kata majmuk yang berjaya kamu jawab berdasarkan gambar yang diberi. Pertama, botol air. Kedua, tong sampah. Ketiga, tangga batu. Keempat, buku tulis. Kelima, pensel kayu. Keenam, lampu tidur. Ketujuh, tali kasut. Kelapan, padang bola. Kesembilan, dam ular. Dan yang terakhir sekali ialah kolam ikan. Sekarang, ayuh bersama Cikgu Lia lagi untuk latihan seterusnya. Pilih perkataan yang diberi untuk menghasilkan kata majmuk yang sesuai. Kemudian, suaikan. Perkataannya ialah telefon, angin, sepak, bimbit, bola, pintu, kipas, raya, pagar dan calat. Sila lihat paparan ini dan pilih pasangan perkataan yang tepat. Cikgu beri sedikit masa untuk kamu pilih pasangan perkataan yang tepat. Baiklah murid-murid, apa kata kita lihat apakah pasangan perkataan yang betul bagi perkataan-perkataan yang diberi untuk menghasilkan kata majmuk yang sesuai. Ayuh, kita semak jawapannya. Kata majmuk yang terhasil daripada gabungan perkataan-perkataan yang diberi ialah telefon bimbit, kipas angin, bola sepak, jalan raya dan pintu pagar. Adakah pilihan kamu tepat? Semak betul-betul. Adakah pasangan perkataan kamu betul? Cikgu ulang lagi sekali. Pasangan jawapan untuk perkataan-perkataan yang diberi ialah telefon bimbit, kipas angin, bola sepak, jalan raya dan pintu pagar. Bagus, kamu memang murid yang pintar. Sekarang, kita jawab latihan seterusnya.
Baca dan isikan tempat kosong dengan kata majmuk yang sesuai. Isi tempat kosong dengan pilihan perkataan yang diberi. Ayat pertama, Amin mendapat hadiah daripada ayahnya. Ayat ketiga, Siti menulis menggunakan. Ya, betul. Jawapannya ialah jam tangan. Amin mendapat hadiah jam tangan daripada ayahnya. Ayat seterusnya ialah Ali dan Abu bermain di padang. Pilihan jawapan yang diberi ialah berus gigi, bola sepak, jam tangan. Bagaimana murid-murid? Apakah kata majmuk yang sesuai untuk ayat ini? Ya, betul. Jawapannya ialah bola sepak. Pilihan jawapan kamu memang tepat. Ayuh kita baca sama-sama ayat yang telah lengkap. Ali dan Abu bermain bola sepak di padang. Untuk soalan seterusnya, pilihan jawapan yang diberi ialah kasut sekolah, botol susu dan pensel kayu. Siti menulis menggunakan. Apakah kata majmuk yang sesuai diisi pada tempat kosong dalam ayat ini? Wah, sungguh cepat kamu menjawabnya. Ya, betul. Jawapan yang tepat untuk ayat ini ialah pensel kayu. Ayuh, kita baca sama-sama ayat yang lengkap ini. Siti menulis menggunakan pensel kayu. Ayat seterusnya ialah Rohana meletakkan di atas meja selepas selesai membacanya. Pilihan kata majmuk yang diberi ialah kotak pensel, buku cerita dan botol air. Bagus. Ayuh kita semak sama-sama jawapannya. Betul. Jawapannya ialah buku cerita. Kenapa jawapannya buku cerita? Kerana buku cerita kita boleh baca. Kotak pensel dan botol air, kita tidak boleh baca. Ayuh kita baca sama-sama ayat yang lengkap ini. Rohana meletakkan buku cerita di atas meja selepas selesai membacanya. Kamu semua mesti rajin membaca buku ya. Amalan membaca buku boleh menambahkan ilmu pengetahuan. Bak kata pepatah, membaca jambatan ilmu. Jadi, untuk menambahkan ilmu pengetahuan, kita semua mesti mengamalkan amalan suka membaca. Lina membantu ibu memasak untuk sarapan. Pilihan jawapan yang diberi ialah nasi lemak, air mata dan susu tepung. Apakah jawapannya, murid-murid? Cikgu beri sedikit masa untuk kamu pilih jawapan yang betul untuk ayat ini. Kita lihat jawapannya. Lina membantu ibu memasak nasi lemak untuk sarapan. Jawapan kamu tepat? Bagus. Kamu memang murid yang bijak. Jangan lupa ya, murid-murid. Kita mestilah sentiasa membantu ibu bapa kita di rumah. Jangan berat tulang ya. Membantu ibu bapa adalah satu amalan yang murni. Jadilah anak yang berbakti kepada ibu bapa kita. Bagaimana murid-murid? Adakah anda faham? Mudahkan latihan tadi? Cikgu Lia berharap murid-murid dapat memahami tajuk kata majmuk yang cikgu kongsikan pada hari ini. Cikgu harap
dengan contoh-contoh bergambar dan latihan yang kita jawab tadi dapat memberi kefahaman kepada kamu berkenaan kata majmu' dalam bahasa Melayu. Cikgu juga berharap agar kamu semua dapat membina dan mengenal pasti kata majmu'. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Akhir kata, selamat maju jaya dan cikgu doakan semoga semua murid menjadi murid cemerlang pada masa hadapan. Terima kasih dan Assalamualaikum.